ada orang banyak buku cerita. Nabi minta supaya kita minta jauh daripada Dajjal. Dajjal ni tak datang lagi tuan-tuan. Tapi kita jauh daripada Dajjal. Nabi selalu mengajar kita sesuatu yang terfokus. Selalu yang tepat. Bila saya sebut Dajjal ni, saya nak sebut sikit dah tuan-tuan. Hadirin mukminin sekalian. Ramai orang apabila dia membaca bab-bab yang dinamakan Al-Fitan wal-Malahib, yang disebut oleh ulama-ulama hadis, sehingga Al-Imam Ibn Kathir menulis kitab An-Nihaya Fil-Fitan wal-Malahib, kesudahan zaman mengenai fitnah yang akan berlaku pada akhir zaman. Banyak disenaraikan perkhabaran-perkhabaran baginda sallallahu alaihi wasallam mengenai apa yang akan berlaku. Banyak, sehingga kita akan tahu akhir zaman fitnah. Dan hadis yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berbagai macam, sehingga baginda menceritakan pada akhir zaman Madinah tidak lagi dimasuki oleh orang. Sedangkan kita tengok Madinah begitu makmur hari ini, sehingga anjing akan menaiki mimbar dan kencing padanya, dan tidak ada orang yang masuk ke dalam Madinah. Kita tidak tahu bagaimana berkembangnya fitnah ketika itu. Selepas zaman demi zaman manusia terputus daripada hidayah. Kita pohon Allah Ta'ala jauhkan kita daripada zaman yang begitu. Tak ada lagi hubungan manusia dengan Allah. Masa itulah akan berlakunya kiamat di atas manusia-manusia yang jahat. Hadis tentang Dajjal begitu banyak dan mutawatir. Kadang-kadang orang ni banyak benar bincang. Saya sekarang baru ni ada diskusi. Satu orang hamba Allah bincang tentang hadis-hadis Dajjal. Dajjal ni katanya, sebenarnya yang Nabi maksudkan Dajjal ni ialah Amerika, katanya. Mata dia satu tu kerana dia nampak satu jahat dia, kata. Begitu begini ditafsirkan. Ya akhi, entah jangan tafsirkan hadis melainkan entah baca keseluruhan hadis. Dajjal adalah Dajjal. Dajjal adalah satu makhluk yang keluar. Nabi melihat kepada Ibnu Sayyab, seorang Yahudi yang lahir matanya sebelah. Orang bagi tahu Nabi kata Dajjal ya. Baginda sallallahu alaihi wasallam pergi tengok, Nabi kata dia bukan Dajjal. Salah satu daripada Dajjal, bukan Dajjal. Menunjukkan Dajjal ni makhluk. Dan akan keluar. Hadis Bukhari akan keluar sebelum daripada keluarnya Dajjal. Akan ada Dajjal-Dajjal yang lain. 30 daripada Dajjal. Kulluhum yadda'una annahu nabi. Semua mereka mengaku kata mereka nabi. Semua tu Dajjal belakang. Masuk Mirza Ghulam Ahmad yang mengasaskan ajaran Qadiani. Mirza anak Ahmad, Ahmadiyah ataupun Qadaniyah Qadiani. Sehingga ulama-ulama di India, di benua India, mereka itu apabila berpesan kepada pengikut dan penganak murid mereka, ulama-ulama Ahlu Sunnah, mereka akan menyebut antara yang mereka akan nasihat, pesan mereka, hendaklah kamu menentang orang-orang yang mengaku menjadi rasul selepas daripada kewafatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana difitnah pada negara benua India. Macam-macam tafsiran tentang Dajjal. Tapi saya nak sebut, kita tak payah fikirlah Dajjal ni macam mana, rupa dia panjang pendek, itu bukan urusan kita. Dia datang-datang, kita ada urusan kita. Nanti kita jadi kumpulan yang sediakan bas nak tunggu Imam Mahdi pula. Kita tak, kita minta berlindung dengan Allah dari itu semua. Bila dia hadir, ada urusan kita. Dia tak hadir, kita ada urusan kita.
Tapi sallallahu alaihi wasallam aja banyak doa-doa seperti ini. Kadang-kadang kata Aisyah, Nabi baca Allahumma ghafirli selepas daripada tahiyat. Allahumma ghafirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Anta muqaddimu wa anta muakhir. La ilaha illa ant. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Allahumma ghafirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Ya Allah, ampunkanlah apa yang telah aku lakukan dahulu dosaku dan apa yang aku lakukan dosaku kemudian. Wa ma a'lantu wa ma asrar. Apa yang aku lakukan secara terang-terangan dan apa yang aku lakukan secara tersembunyi. Wa ma asraft. Apa yang lebih-lebih. Wa ma anta a'lamu bihi minni. Apa yang engkau tahu daripada dosa pada mengenai diriku. Anta muqaddimu wa anta muakhir. Engkaulah yang awal dan engkaulah yang akhir. Dalam Quran tak ada perkataan Tuhan qidam. Tapi dia kata huwal awwalu wal akhir. Dia yang awal dan yang akhir. Qidam ni istilah ahli falsafah. Wujud qidam, baqa. Qidam dia kata terdahulu yang tidak ada dahulu baginya. Kita kata kalau ikut Quran, qidam ada terdahulu, ada yang dahulu padanya. Kal urjunil qadim aba'ukumul aqdamun. Seperti pelepah mayang tamar yang lama. Mayang tamar yang lama kan ada dahulu padanya. Bapak-bapak kamu yang terdahulu kan ada dahulu padanya. Semua itu daripada perkataan qidam. Fi dalalihil qadim. Fi dalalikal qadim. Anak-anak Yakub kata benar, Nabi Yakub alaihi salam. Di dalam kesesatanmu yang lampau. Yang lampau itu kan ada terdahulu padanya. Tetapi Allah menyebut tentang dirinya, huwal awwalu wal akhir. Dialah yang awal dan dia yang akhir. Itu makna yang lebih besar daripada makna qidam. Tak apalah itu soal falsafah. Nanti masa lain kita bahaskan dia. Hadirin mukminin sekalian, yang penting doa baginda sallallahu alaihi wasallam. Doa. Kadang-kadang baginda baca Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Tapi baginda tak kata, tak buat assalamu alaikum warahmatullah, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Tidak diriwayatkan demikian dilakukan oleh baginda. Baginda baca sebelum daripada memberi salam. Siapa yang buat demikian, dia telah tersilap dalam memahami hadis Abu Dawud itu. Siapa nak buat, dia tak apa salahnya. Salahnya kerana tak mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia baca dahulu. Kerana apa kita baca, dia kata, "Eh, mana boleh," dia kata, "masa tu baca tahiyat-tahiyat je," katanya. Sehingga orang kita kadang-kadang tak tahu dia selepas tahiyat, dia tak tahu adanya doa-doa yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam riwayat An-Nasa'i, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut summa da'u ma bada, kemudian kamu